Soalan seterusnya, apa biasanya kalau semayang pada kain pelekat akan nampak pangkal peha semasa sujud, sah atau tak semayang? Jawabnya, aurat ini ketika semayang mesti ditutup dari pihak atas dan keliling. Keliling ni depan, belakang, kanan, kiri. Adapun daripada pihak bawah, dia digi gini, masuk ke bawah nampak aurat, tidak mengapa. Jadi kalau kita semayang, kita pakai kain pelekat, kita sujud kakang gitu, orang pun belakang nampak aurat kita, dikira batal menurut pendapat yang muktamad. Kerana itu daripada belakang, bukan daripada bawah. Yang ma'ahnya daripada bawah. Tok Imam mayang dalam surat, pakai kain pelekat, tak pakai luar dalam. Dok-dok nakal masuk ke bawah, pergi tengok itar ke lubang latar. Nampak lah batu Tok Imam. Hukumnya sah semayang. Siapa suruh itar ke bawah? Faham tak? Ha, jadi bila dia diri ke bawah, dia ma'ah pada syarak. Nah, sebab itulah sebaik-baiknya pakailah seluar belah dalam kalau kita semayang. Tak? Tak ada tambah sepakat seluar. Biasa kalau jual luar tu pun pakai tracksuit, pakai legging. Tak?